KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round
KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO.
2. Fight. KO. Round 3. Fight. Great. Round 4. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Cut.